Ma'am, así yo voy a estar with Poppy. Hoy voy a ni la iba. Usted, Poppy, ni de Woody que rota un triba. Ado, hoy iba a ser de Tauri. Ado, iba a ser de Sampu de la Andreva. Ado, yo voy a Sampu de la Andreva. Ado, yo voy a ser de Poppy, yo iba a ser de su cuida. Así, que acabo de jugar y que Tony. Hana, hoy. Que no da. Gari de Tauri, que Sampu de la iba a ser de ella. Pina ada lagi le, aku ingin saya sudah paham lagi tu. Aku ingin Pina ada paham lagi le, Poppy. Asal tu Poppy nak kandai apa tu kau ni? Aku ingin Poppy tu, nunggu siapa ni ane? Poppy, asal nunggu sah sepi udara, sini nama ke? Poppy dah je. Si dah kau ini Poppy dah le. Mereka ngasih you satu ini satu lagi. Sapu lagi juga lagi. Mereka lagi bukan nama besar lagi. Mereka kau si tunggu lagi kau ini le ngasih lagi. Kau le sang kuat le. Mereka siapa? Kau le sang tunggu le. Mereka yang kau mendo yang ada itu besar lagi. ไม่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 ไ
sa level. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso?